我们闭上我们的眼睛，我们一起来祷告，好不好？我们感谢你，我们的阿爸父。我们今天早晨可以来到这个地方，跟我们的弟兄姐妹在一起。我们的同心合意，一起来敬拜，一起来赞美你，因为我们知道主耶稣，唯有你配得我们的赞美敬拜。我们祷告是奉靠主耶稣基督的子民求，我们一起来说。 阿门，荣耀我们的神，哈利路亚，哈利路亚。我们准备我们的心，我们一起来献上这首诗歌，一起来赞美敬拜他。 直到永远。
丰盛应许在你，我的未来在你手中，坚固磐石，全真神，我敬拜你。心靠你，甚至你必领我渡过，你心是为我坚持到最后，当暴风雨向我靠近，有你同在，我不知畏惧。你是我的牧者，我所依靠。每个月，每一天，或者你用在你里面没有改变。
住在至高者隐秘处的，并住在全能者的影下。
我要论到耶和华说，他是我的避难所，是我的山寨，是我的神，是我所依靠的。他必救你脱离捕鸟人的网络和毒害的瘟疫，他必用自己的翎毛遮蔽你，你要投靠在他的翅膀底下，他的城市是大小的盾牌，你必不怕黑夜的惊骇，或是百折飞的箭，也不怕黑夜行的瘟疫，或是无间灭人的毒兵。虽有千人扑倒在你旁边，万人扑倒在你右边，这在切不得临近你。你以为亲眼观看见恶人的超报，耶和华是我的避难所，你已将至高者当你的居所，花饭必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因他要为你吩咐他的使者，在你行的一切道上保护你。他没用手托着你，免得你的脚碰在石头上。你要睡在狮子和刽子的身上，浅大杀壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要搭救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处，他做求告你，我就应允他。他在避难中，我要与他同在，我要搭救他，使他尊贵，我要使他住享长寿，将我的救恩显明给他。我们把这场聚会从开始到末了，是奉父子圣灵的名，交托于你，奉主耶稣基督的名。哈利路亚，哈利路亚！耶稣是我们的救主，他是我们的君王，他是我们的盼望，我们的以马内利，我们的至高者，我们的敬拜他。哈利路亚，荣耀我们的上帝，你是我们的盼望。哈利路亚，接下来跟我们一起来说，哈利路亚，阿门，荣耀主耶稣。我们一起来赞美敬拜我们的主，哈利路亚，荣耀给我们的上帝，哈利路亚。现在我请大家跟你旁边的人说，耶稣祝福你。我们起来献上这首诗歌，我的盼望就在耶稣基督里，在你里面满有平安，生命泉源就在耶稣基督里，有主在我里面活着。我宣告在我里面的比世上一切满有能力，我不是在世界，我靠近耶稣的名。我宣告在我里面有或许拥有满有的力，有耶稣在我里面活着，我勇敢站立。谢荣耀他 Come on。 我的盼望就在耶稣基督里，在你里面满有平安，生命的泉源，生命泉源就在耶稣基督里，耶稣在我里面活着。预备，我宣告在我里面的历史上一切满有能力，我不输在世界，我靠近耶稣的名。我宣告，我宣告在我里面有或许拥有满有能力，有耶稣在我里面活着，我勇敢站立。主在我里面也有期盼能战胜仇敌，有主在我里面没有羁绊和大声忧郁，有主在我里面没有羁绊能战胜仇敌，有主在我里面没有羁绊和大声忧郁。我宣告在我里面
你是上帝却荣耀的灵，我不诉说世界，我靠近耶稣的名，我宣告在我里面有，我所拥有荣耀的灵，有耶稣在我里面，我自我勇敢站立，有耶稣在我里面，我自我勇敢站立。现在我们准备我们的心，我们跟上帝来说，主耶稣，我们要永远永远来依靠他。我们知道唯有你的爱，唯有你的信心，让我们荡下。曾看见，依然仰望世界，心思完全交托，甚至足以掌权。我靠着那加给我力量的，凡事都能做。或风浪或低谷，主平安在我心，我靠着那加给我力量的，凡事都能做，心在主的旨意，我凡事都能做。曾看见，依然仰望世界，心事完全交托，甚至足以掌权。我靠着那加给我力量的，凡事都能做。唱首诗歌，跟他说，主耶稣，我把我们的信心在你里面，心思未曾看见，依然仰望世界，心思完全交托，心思完全交托，甚至足以掌权。我靠着那加给我力量的，凡事都能做。我风浪我低谷，主平安在我心。我靠着那加给我力量的，凡事都能做。心在主的旨意，我凡凡事都能做，我风浪我低谷，主平安在我心，我靠着那加给我力量的，凡事都能做，心在主的旨意，我凡事都能做。
Bapa, kami bersyukur atas pagi hari ini. 今天早晨, 我们来到你面前, 感谢你。 Pagi hari ini adalah hari yang Tuhan janjikan untuk kami semua. 今天是你所预定给我们的呀, 主。 Kalau kami bisa berada di tempat ini di hari ini, 如果今天我们能够处在这里, semua itu karena rencana Tuhan yang baik. 这一切就是因为神你美好的计划。 Tuhan, tolong berkati tempat ini. 耶稣你祝福这个地方。 Berkati kami yang akan mendengarkan firman-Mu. 祝福我们所有要听听你的话语的人。 Berkati hamba-Mu. 祝福你的仆人。 Pakai kami semua menjadi saluran berkat-Mu ya Tuhan. 使用我们所有的人成为你的器皿。 Sebab kami percaya firman-Mu ini seperti pedang yang bermata dua. 因为我们相信你的话语都是在我们心中。 Pada saat hamba menyampaikan kebenaran firman, 当我们把话语传扬出去的时候, engkau menegur hamba, 你可以来提醒我们, juga menegur setiap anak-anak-Mu yang mendengarkan di tempat ini, 以及所有听从你的话语的儿女们. Karena itu kami perkatakan, 所以我们要说, setiap roh yang tidak berkenan dari Tuhan yang ada di tempat ini, 所有不从神而来的灵在这个地方, kami perintahkan untuk pergi dalam nama Tuhan Yesus. 我们要说你滚出去吧. Biar setiap telinga bisa berkonsentrasi untuk mendengar. 所有的耳朵能够注意的来听从你的话. Sehingga firman ini menjadi benih yang bisa ditanam dalam hati kami. 所以今天所有的撒出去的都是可以落在我们健康的土地上. Dan kami pulang, kami menjadi pemenang. 回去我们成为赢家. Hidup kami diubahkan. 我们的人生被改造了. Keluarga kami diubahkan. 我们的家庭也被改变了. Orang-orang yang mengenal kami diubahkan. 认识我们的人也是被改造了. Pekerjaan dan bisnis kami diubahkan. 我们的工作, 我们的生意也是被你, 被你成就了. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. 奉主耶稣基督的圣名. Amin. Mari Bapak Ibu, saya persilakan untuk duduk. 大家请坐. Shalom, selamat pagi Bapak Ibu. 再次平安, 大家早安. Perkenalkan, nama saya Hartono. 我的名字叫做 Hartono. Saya melayani di Alam Sutra di ibadah sore. 我通常都是在 Alam Sutra 的分行，就是下午的。 Bapak Ibu, ada yang sedikit menarik pada saat saya dalam perjalanan dari rumah saya di Gading Serpong menuju ke tempat ini. 在我过来这边的路程呢，发生了一个有趣的事。 Saya perhatikan perjalanannya kurang lebih 40 menit dan jalanannya tidak macet sama sekali. 我稍微算一下，我从那个 Gading Serpong 到这里呢，大概要花我的 40 分钟，但是路途中没有塞车。 Kenapa jalanannya tidak macet? Karena hari ini hari Minggu. 为什么不塞车呢? 因为今天是礼拜天。 Tapi satu hal yang harus Bapak Ibu ketahui bahwa negara kita ini sebetulnya negara dengan mayoritas penduduk Islam. 那如果大家可以知道的话, 我们这印尼这边呢, 大多数都是回教徒。 Saya ingat waktu saya pernah bisnis trip dikirim oleh perusahaan tempat saya bekerja dulu ke Dubai. 我记得当初我在 配那个公司派出差的时候去杜拜。 Di Dubai itu hari Jumat dan Sabtu hari libur Bapak Ibu. Nah, 在杜拜那里呢, 礼拜五还有礼拜六号是放假日。 Sedangkan hari Minggu sampai Kamis di sana orang-orang bekerja. Nah, 礼拜天到礼拜四呢, 是他们工作的时间。 Jadi sebetulnya bukankah ini suatu hal yang unik? Nah, kita tinggal di negara dengan penduduk Muslim. Nah, 你不觉得这个有点, 秘诀, 就是有点奥妙吗? 我们住在一个, 回教的国家。 Tapi hari Minggu kita libur agar bisa ke gereja. Amin. 礼拜天我们可以放假，因为我们要来教会。 Amin. Hari-hari ini adalah hari-hari yang mungkin saya bilang banyak menguji iman percaya kita, Bapak Ibu. 那近期内呢，可能我可以说的话，我们的信心是在试探中。 Setelah pandemi COVID, sekarang kita memasuki masa-masa inflasi yang cukup tinggi. 那么现在我们疫情过后呢，我们面临了经济上面的波浪。 Saya ingat ada satu teman saya yang baru WhatsApp saya kemarin. 我突然想到我有一个朋友，他昨天刚好跟我微信。 Dia baru pulang dari Amerika dan dia berkata bahwa di Amerika itu harga bensin 1 liter 30 ribu Bapak Ibu. 那么他刚好从美国回来，他就说在美国他的油的价呢，就是3万。 Bayangkan 30 ribu itu untuk bensin yang kategorinya RON 87. Nah, 可以想说这个我们需要用的油呢，就是要花3万块。 Berarti itu di bawah Pertalite ya Bapak Ibu, nah, kualitasnya. Karena Pertalite itu 88. 应该是算是 Pertalite 的下面。
Dan teman saya juga berkata bahwa hari-hari ini orang-orang di Amerika memang semakin menurun kepercayaannya kepada Tuhan Yesus. 他也这样子说过，在美国近期内呢，许多基督徒的那个信心已经降低了。 Mereka hanya sibuk melihat angka, melihat inflasi, melihat bagaimana keadaan setelah pandemi COVID-19. 他们呢只注意了这个那个数字，到底这个疫情过后之后呢，这个数字它的经济方的波浪有什么样的不一样？ Bersyukur Pak Jokowi masih dengan kebijakannya menahan kenaikan harga BBM sehingga subsidi makin bertambah, tapi rakyat masih bisa menikmati harga BBM yang murah. Nah, 我们可以感谢我们的总统呀，他可以压缩压低这个油的涨价，使得我们身为百姓呢，我们还可以享福。 Tapi kita juga harus bersiap kalau keadaan sebentar lagi mungkin akan berubah karena harga BBM akan dinaikkan. Nah, 我们可能要预备好我们的心，可能再过不久呢，这个又涨油了。 Tapi sebetulnya semua itu kalau saya boleh bilang hanya masalah hati, Bapak Ibu. 其实这一切所发生的，如果我可以叙述的话，应该是算你的心态的问题。 Kalau kita memiliki hati yang kuat, berserah kepada Tuhan, tetap beribadah dan rajin bekerja, semuanya pasti ada jalan keluar di dalam Tuhan. 那如果说你有坚强的心，你把所有的一切交给神，你努力的工作，这一切都不成问题。 Bapak Ibu, hari ini saya mau mengajarkan sesuatu, bisa ditampilkan untuk judulnya. 今天我跟大家分享了这一个题目。 Di sini siapa yang suka doa fajar, Bapak Ibu? Bisa angkat tangan. 这里有喜欢参加早晨晨祷的吗？可以把你的手举高。 Oke, kalau yang doa fajar mungkin pernah mendengar saya membawakan sharing ini beberapa minggu yang lalu. Yuk kita langsung belajar. 如果你参加过这个晨祷的话，可能两个礼拜前你有听过我讲这个题目。 Bisa ditampilkan slide-nya? Slide yang slide-nya ada ya. Oke. Kalau kita bicara tentang kerajaan yang kokoh, slide yang pertama tadi, sorry. Nah, 前面的刚才我们看到，如果讲到坚固的之王国。 Sebetulnya kita bukan hanya bicara tentang kerajaan secara fisik, tapi juga bagaimana kita membangun kehidupan kita, keluarga kita, pekerjaan dan bisnis kita agar menjadi kokoh. 那么在这里不只是单单讲到这个一个王国的坚固，但是讲到我们的家庭，讲到我们的生意，讲到我们的一切的一切。 Dalam sejarah kerajaan, kalau Bapak Ibu lihat di sejarah, ada satu kerajaan yang sangat terkenal namanya Kerajaan Romawi. Nah, 如果说在历史上面呢，有一个很有名的一个王国，就是罗马国。 Kita akan sedikit belajar kenapa sih Kerajaan Romawi bisa begitu hebatnya dalam sejarah dunia. Bisa ditampilkan slide selanjutnya. 学习一下为什么在这个罗马国呢，在历史上它会成为一个强大的一个国呢？ Bapak Ibu, Kerajaan Romawi itu dipercaya pernah berkuasa 1000 tahun lamanya di dunia, menguasai sebagian besar Eropa dan Asia. Nah, 这个罗马国呢，在统计领了1000年，大概掌握了大部分的欧洲还有亚洲。 Pada saat kerajaan ini berkuasa, mereka dikaruniai tentara yang begitu hebat, tentara yang begitu terlatih. Poin nomor dua. 当他在掌控这个世界的时候呢，他拥有了一个好的战术以及有很好的一个军事。 Karena begitu kuatnya mereka, banyak kerajaan-kerajaan lain sebelum diserang oleh mereka, kerajaan itu sudah terlebih dahulu menyerahkan diri. 那么因为他们够强大，所以他未发战的时候，这些周边的王国的已经可以先投降了。 Karena mereka berpikir, toh nanti akan kalah juga. Sebelum kalah, lebih baik menyerahkan diri untuk bergabung. 那么他们是这么想的，我如果去战争呢，我也是会输掉的，所以那我为何要损失呢？所以他就先投降了。 Dan banyak orang yang secara sukarela menyerahkan dirinya untuk bersukarela menjadi bagian dari tentara Romawi, Bapak Ibu. 甚至许多的人就觉得说，我自愿成为这个罗马国的军兵。 Sehingga keluarlah sebuah pepatah dunia di poin nomor 4 bahwa Kerajaan Roma itu tidak hanya dibangun dalam satu malam. 之所以在这个世界上有一句很有名的话，就是说罗马不是一天所被造出来的。 Lalu kita mau belajar sedikit, sebetulnya kalau kerajaannya begitu kuat, tentaranya itu kenapa sampai begitu kuat? Next slide. 那么我们要学习说这个王国如此的强大，那到底什么是让他的军兵可以那么强壮呢？ Poin yang pertama, Bapak Ibu bayangkan kalau sebuah kerajaan itu bisa begitu kuat, tentaranya itu pastilah tentara yang mengerti chain of command atau struktur kepemimpinan. 所以，如果我们可以讲到说这个军事它有特点的话，应该是说这个王国里面有一个很明确的一个组织。
struktur kepemimpinan itu sangat penting dalam kehidupan maupun pekerjaan kita sehari-hari, Bapak Ibu. 所以这个组织在我们的人生或者我们的生意上面是一个很重要的一件事。 Karena tanpa struktur kepemimpinan yang jelas, pembagian tugas dari atas ke bawah dan pelaporan dari bawah ke atas tidak akan berjalan dengan maksimal. 那么如果说你有一个很好的组织的话，所以上司跟下属要命令事情的时候，或者下属要跟上属报告事的时候是很清楚的。 Dan kerajaan Roma ini sangat terkenal karena struktur kepemimpinannya jelas. Setiap 60 prajurit melapor kepada satu pimpinan, demikian seterusnya. 所以在这个罗马王国的时候，他很清楚，每60个军兵他要报到给一个上司，所以很清楚的。 Jadi kalau di sini ada Bapak Ibu yang membuka usaha, Bapak Ibu pelan-pelan harus mulai memikirkan struktur kepemimpinan. 那么如果弟兄姐妹当中呢有做生意的话，你应该要先思想说你的组织公司的组织到底是怎么样。 Lalu prajurit tentara Roma, poin yang kedua, mereka juga sudah terbiasa berlatih berperang, Bapak Ibu. 那么这个他罗马的军兵呢，他已经习惯了，处在这个战士的那个战术里面。 Saya kasih ilustrasi singkat untuk Bapak Ibu, contohnya mereka sudah terbiasa berjalan setiap hari 20-30 kilo lengkap dengan pakaian perang mereka. 所以我给大家一个简单的比喻，就是说每一天呢，他们穿着他们全备的一个武装，走路走了大概20到30公里。 Dan di poin yang ketiga, mereka terbiasa untuk berperang dengan berbagai formasi sesuai dengan keadaan lawan maupun medan tempur. 那么他们也是因不管那个对方出怎么样的战术，他们都已经习惯了，也可以猜透。 Mereka juga pintar untuk melakukan inovasi untuk senjata perang mereka di poin nomor 4. 他们在第四点的时候，他们也是有一个很好的大脑的话，可以把一切改成新的科技。 Melihat fakta-fakta di atas, mungkin kita akan jadi paham kenapa kerajaan Roma bisa bertahan sebegitu kokohnya sampai 1000 tahun lamanya, Bapak Ibu. 那么按照上面我们所叙述的话，可能你们稍微晓得为什么他们可以在这个1000之年的时间呢，可以掌控这个世界。 Nah, sekarang mungkin Bapak Ibu bertanya-tanya, kalau ini kan cerita dunia, bagaimana cerita Alkitabnya, Pak? Nah, 这个是我可能你们会问，这个是世上所有的，那到底圣经里面是怎么解说的呢？ Uniknya saya hari ini akan mencoba untuk mengajak Bapak Ibu berpikir dari sudut perspektif yang berbeda. Nah, 奇迹的是我现在要跟大家分享从另一个方面来探讨。 Bisa ditampilkan next slide-nya. Bapak Ibu, apakah Bapak Ibu tahu bahwa sejatinya bangsa Israel itu adalah bangsa yang dipimpin langsung oleh Tuhan? 那么你晓不晓得这个以色列呢，其实他们本身是神自己带领出来的。 Tuhan berbicara kepada bangsa ini secara langsung maupun lewat nabi-nabinya yang dipercaya. 主耶稣透过以色列的人呢，有时候是直接就跟他们了当的说话，有时候会透过其他的方式跟他们说话。 Misalnya Tuhan berbicara kepada Nabi Musa dan Nabi Musa menyampaikan perkataan Tuhan atau pesan dari Tuhan. 比如说这个摩西，神对摩西说话，然后摩西就直接对他的百姓说话。 Seperti itu terus sampai kita membaca di satu kisah di Perjanjian Lama bahwa bangsa Israel ingin dipimpin oleh seorang raja sama seperti bangsa lainnya. 那么在这个很密切的一些关系，很密切的一个交流，甚至他们说这个以色列是有一个国王在掌控的。 Sehingga di kitab 1 Samuel kita akan melihat bahwa untuk pertama kalinya bangsa Israel dipimpin oleh raja pertama mereka yang bernama Raja Saul. Nah, 可以讲到说，在一个在撒母耳上书，它里面说有一个王是在那里站住这个王的，就是扫罗。 Kalau kita perhatikan di literatur Alkitab, Raja Saul kurang lebih memimpin Israel selama 42 tahun, Bapak Ibu. 如果清楚看的话，扫罗是在这个以色列是占有了42年之久。 Tapi di zaman Raja Daud lah. Israel mencapai salah satu puncak kemasan. Nah, 但是在大卫王的期间呢，他变成最高峰。 Lalu Daud mempunyai anak yang bernama Raja Salomo. Israel mencapai puncak kemasan lebih lagi. Nah, 在他大卫有一个儿子叫做扫罗门的时候，他又变得更高了。 Jadi di sini kita melihat sudah ada tiga raja. Raja pertama Saul, raja kedua Daud, dan raja ketiga adalah Salomo. 在这里有三个王，我们看到就是扫罗，还有大卫，还有扫所罗门。 Tapi kalau Bapak Ibu perhatikan dari 42 tahun, 40 tahun, 40 tahun, total tiga raja ini memimpin 122 tahun. 所以我们看到说从42年，40年，40年，我们总共加起来122年之久。
Ternyata masa kemasan Raja Israel boleh saya katakan hanya sekitar 80 tahun. 所以我可以说他们的最顶最高峰是在80年之久。 Di masa-masa Raja Daud dan juga Raja Salomo. 也在这个是大卫王还有扫罗门的底下。 Jadi di sini kita mau belajar, ternyata penerus dari Raja Salomo yang bernama Raja Rehabeam atau anaknya langsung, ternyata di tangannya lah kerajaan Israel menjadi terpecah. 那么在接下去我们看到说，当他传给他的儿子的时候，Rehabeam的时候，他在这个王的手里毁了。Bapak Ibu pernah mendengar peribahasa dunia yang berkata seperti ini, generasi pertama membangun, generasi kedua meneruskan, generasi ketiga menghancurkan. 那你是否有听过这个俗话？人家说，在第一代的时候，它是建立的；在第二代的时候，它是继续的；但是在第三代之后呢，它是毁灭的。 Saya percaya kalau Bapak Ibu membangun sebuah bisnis, pasti Bapak Ibu ingin abadi, betul? Amin. 我相信大家在创造事业的时候，你希望你的事业是永久的。 Kita masuk ke dalam satu ayat ya, Bapak Ibu. 我们进入了一段经文。 Jadi bagaimana awal mula kerajaan Israel bisa terpecah? Bapak Ibu bisa buka di 1 Raja-Raja 12 kalau yang bawa Alkitab atau Alkitab. Nah, 如果说 这边是讲到说当初以色列为什么会被着分裂呢？在一个如果你有带圣经或者没有看投影片也可以。 Sobat multimedia mungkin bisa ditayangkan di 1 Raja-Raja 12 ayat 16, 17 dan 20. 所以在列王记上第12章第16节第17节以及第20节 Saya bacakan ya untuk Bapak Ibu. 1 Raja-Raja 12 ayat 16. Setelah seluruh Israel melihat bahwa raja tidak mendengarkan permintaan mereka, maka rakyat menjawab raja, bagian apakah kita dapat daripada Daud? Kita tidak memperoleh warisan dari anak Isai itu. Kekemahmu hai orang Israel, uruslah sekarang rumahmu sendiri hai Daud. 那在这里是说，以色列众人民见了王不依从他们，对王说：“我们与大卫有什么分儿呢？与那西的儿子并没有关系。以色列的人呀，各回各家去吧。大卫家呀，自己顾自己吧。”于是以色列人都回自己家里去了。Maka pergilah orang Israel ke kemahnya sehingga Rehabeam menjadi raja. Hanya atas orang Israel yang diam di kota-kota Yehuda. 那么在以色列众人听见之后，罗伯安回去了，就打发人去他众面前立他作为以色列众人的王。 Saya loncat ke ayat 20 ya Bapak Ibu, saya langsung bacakan. Segera sesudah seluruh Israel mendengar bahwa Yerobeam sudah pulang, maka mereka menyuruh memanggil dia ke pertemuan jemaah, lalu mereka menobatkan dia menjadi raja atas seluruh Israel, sehingga tidak ada lagi yang mengikuti keluarga Daud selain dari suku Yehuda saja. 所以当初唯有独往犹太城的以色列人罗伯安作为他们的王，除了犹大支派之外，没有顺从大卫家的人。 Jadi di sini Bapak Ibu bisa bold, bisa garis bawahi bahwa ternyata permulaan kerajaan Israel bisa terpecah itu di 1 Raja 12 pasal ayat yang ke-16. 那在这边我们可以划线，那到底是为什么以色列会被它分开呢？是在第十六节。 Lalu saya rangkum penyebab kerajaan Israel bisa terpecah itu yang pertama karena terlalu banyak pembangunan. Next slide bisa dibantu. 那我把它简说起来呢，我觉得为什么这个以色列会被分开呢？是因为它里面太多的建设。 Raja Israel saat itu adalah Rehabeam, tapi di zaman ayahnya, Raja Salomo, Salomo melakukan banyak sekali pembangunan, Bapak Ibu. 那么当初是在那个罗伯安的底下呢，但是在他爸爸的时候，也就是扫罗门的时候，太多建设了。 7 tahun dia habiskan untuk membangun Bait Allah dan 13 tahun dia habiskan untuk membangun istananya. Next slide, tulisan bawahnya bisa tolong ditampilkan. 那么他建设神的 殿呢需要七年，但是他建自己的国宝需要13年。 Bapak Ibu, kalau kita lihat sebetulnya fair nggak ya? Kalau kita membangun Bait Allah, Raja Salomo membangun Bait Allah 7 tahun, tapi istana pribadi dibangun 13 tahun, itu fair nggak ya? 那么大家想一想，到底他建了神的殿呢需要七年之久，但是他建他自己的国宝需要13年，那你觉得这样子公平吗？ Apakah fair, Bapak Ibu? 啊，你觉得公平吗？ Yang menjawab fair, ada Pak Hong Kim. Yang menjawab fair bisa angkat tangan. Apakah itu fair? 你觉得这样是公平的？你可以举手。
Kalau tidak fair bisa angkat tangan. Jadi sebetulnya agak kurang pantas ya kalau membangun rumah sendiri bisa 13 tahun, tapi kalau membangun untuk Bait Allah hanya 7 tahun, hanya setengahnya. 那么应该是不合逻辑，你建立自己的家你需要13年，但是你建神的殿中你需要7年而已。 Mari kita masuk ke dalam ayatnya di 1 Raja-Raja 7. 那我们看一下列王记第七章。 Tim multimedia bisa, tolong bisa dibantu ayat pertama, kedua, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan, dan kesepuluh. Saya langsung baca ayat yang ke pertama ya, 1 Raja 7 ayat pertama. Di sini dikatakan Salomo mendirikan istananya sampai 13 tahun lamanya, barulah selesai seluruh istananya itu. Nah, 在第一节里面是说, Salomon 为自己建造的宫室 13年之建造成。 Ia mendirikan gedung hutan Libanon 100 hasta panjangnya dan 50 hasta lebarnya dan 30 hasta tingginya disangga oleh 3 jajar tiang kayu aras dengan ganja kayu aras di atas tiang itu. 那么在他建立，在第二节他建立了，他有一个不对，又建立了哈利伦林的宫。 Ayat 6 langsung, ia membuat juga balai saka 50 hasta panjangnya dan 30 hasta lebarnya dengan di sebelah depannya sebuah balai lagi yang bertiang dan bertangga di sebelah depannya. 在他的前面，他直接跳到第六节呀，并建有竹子的廊子。 Ayat 7, dibuatnya juga balai singgasana tempat ia memutuskan hukum, balai pengadilan yang ditutupi dengan kayu aras dari lantai sampai ke balok langit-langit. Dan gedung kediamannya sendiri di pelataran yang lain lebih ke sebelah dalam lagi dari balai itu adalah sama buatannya. Dan bagi anak Firaun yang diambil Salomo menjadi istrinya dibuatnya juga sebuah gedung sama dengan balai itu. Nah, 在第八节说，然后院内有所罗门住的宫室，工作与这工作相同。所罗门又为所娶法老的女儿建了一宫，做法与这廊子一样。 Tembok dari semuanya ini dibuat dari batu mahal sesuai dengan ukuran batu pahat digergaji. Langsung ayat 10, bahkan dasar gedung itu dari batu yang mahal. Nah, 在第九节跟第十节有稍微简说了，建立一所一切所用的石头都是宝贵的，根基是宝贵的大石头。 Jadi Bapak Ibu di sini kita bisa melihat di masa Raja Salomo, Israel melakukan pembangunan yang sangat ekspansif. Nah, 如果可以看到的话，这个在扫罗摩的，在他的底下的时候，他所建的这个建设呢，是一个很发展的。 Saya mau tanya ke Bapak Ibu, sebetulnya dosa enggak kalau kita bangun rumah? Nah, 我想问大家, 如果你建立你自己建设你自己的家，是否有罪呢？ Apakah dosa Bapak Ibu? Nah, 是否有罪呢？ Tidak. Lalu dosa enggak kalau kita ekspansi bisnis kita? Nah, 如果说我们也是发展了我们自己的生意，是否也罪有罪呢？ Tentu tidak, tapi ada dasar-dasar yang harus kita perhatikan bersama. 当然没有啦，但是原则上我们有需要需要我们知道的。 Next slide-nya bisa dibantu. Jadi dalam prinsip pembangunan saya rangkum ada 4 hal yang harus kita perhatikan. Yang pertama Bapak Ibu, pembangunan itu harus sehat. Kalaupun Bapak Ibu berhutang, itu maksimal 30-40%. Nah, 如果说在这个要建设你自己的生意的时候，我给大家做一个结论， 如果你想要跟贷款或者你要欠款的话，大概你必须要只能欠了30-40%的。 Mungkin Bapak Ibu bertanya, maksudnya apa Pak? 或许你可以问，那到底是什么意思呢，牧师？ Jadi begini contohnya Bapak Ibu, misalkan Bapak Ibu punya suatu bisnis, lalu Bapak Ibu ingin ekspansi bisnis Bapak Ibu. 那比如说你手边有一个生意，然后你想要把你的这个生意越发展。 Mungkin bank menawarkan pinjaman kepada Bapak Ibu. Nah, Bapak Ibu di sini harus evaluasi aset Bapak Ibu. Nah, 在银行给你提供了贷款，那当你要拿这个贷款的时候，你必须要先查清楚你自己的基本基础。 Misalkan Bapak Ibu hitung aset Bapak Ibu, tanah, ruko, rumah nilainya 100 juta. Ini contoh saja. Nah, 如果说你在估算的时候，你的土地啦、土壤啦、你的家啦、你的建设，你所有的财产里面只有大概100条里面。
maka nilai maksimum yang Bapak Ibu bisa pinjam uang kepada bank dengan menjaminkan aset Bapak Ibu kalau mau sehat adalah 30-40%. Nah, 如果说你要处在一个健康的经济上面的话，你必须要跟银行只贷款了30到40%从你的那个100条里面。 Saya perhatikan di masa pandemi kemarin banyak sekali orang yang saya kenal menjadi bangkrut. 在疫情的其中呢，我看到许多我认识的人就已经是垮了。 Mereka mengawali usahanya dari nol, lalu mereka berhasil untuk mengumpulkan aset dan usahanya menjadi besar, Bapak Ibu. Nah, 他们从零开始建设他们的生意，直到他们成功了。 Tapi yang jadi masalah setelah usahanya mulai menjadi besar, lalu bank menawarkan pinjaman lagi. Nah, 当他发展了他的生意的时候，银行就来了。他说，哎，你要不要贷款呀？ Kita harus tahu satu karakter daripada bank. Bank itu suka meminjamkan uang kepada bisnis yang bagus, bukan bisnis yang buruk. 我们需要知道一个银行的特点，它很喜欢把钱投入在那些成功的生意上面。 Jadi sebelum pandemi banyak teman-teman saya yang bisnisnya lagi naik lalu ditawarkan tambahan pinjaman oleh bank. 那么在疫情之前呢，他们的生意是很好的，所以这个银行就找到了他们，说，哎，你要不要贷款呀？ Bahkan bisa nilai asetnya hanya 100 juta, bank mau memberikan pinjaman sampai 200 atau 300 juta atau 2 atau 3 kali lipat dari nilai asetnya. 甚至他自己的基础他可能只有100条，但是银行乐意的把2倍甚至3倍贷给他们贷款。 Sehingga saat pandemi datang, akhirnya asetnya menjadi disita oleh bank karena bisnisnya tidak bisa bertahan, Bapak Ibu. Nah, 甚至到了疫情的时候，因为生意没有那么好的时候，他们所有的财务都被那个银行没收了。 Saya ingat Bapak Gembala selalu berkata bahwa kalau bisa dalam hidup ini kita jangan banyak berhutang. 我清楚记得，我们的杨东宝牧师有说过，我们的人生中不要产生了许多的贷款。 Berutang untuk bisnis boleh-boleh saja, tapi Bapak Ibu harus perhitungkan rasionya hanya 30-40% dari nilai aset Bapak Ibu. 当然，当你在做生意的时候，贷款是免不了的，但是你要自己先清楚的算好了，不可以超于40%。 Jadi dalam melakukan pembangunan, baik itu pembangunan rumah atau ekspansi bisnis, perhatikan kekuatan sendiri ya Bapak Ibu. 所以当你在建设你自己的家或者发展你的生意的时候，要看回自己的本能。 Lalu prinsip yang kedua, selain memperhatikan kekuatan modal kita, kita harus mengumpulkan orang yang tepat untuk membantu kita dalam melakukan ekspansi atau pembangunan. 所以，当你要做第二点，就是当你要做这个发展的时候，你必须要找对人来帮助你发展你的生意。 Akan sangat berbahaya kalau dalam melakukan pembangunan kita dikelilingi orang-orang yang tidak tepat, Bapak Ibu. 太危险了，如果在你要发展你的生意或者一件事的时候，但是你四周围的人都是不适合的人。 Prinsip yang ketiga mirip dengan prinsip yang pertama, jangan melakukan pembangunan melebihi kemampuan daripada kita atau over capacity. 第三个原则是差不多一样的，就是不要做太多的发展，如果超乎你的能力。 Lalu yang keempat, prinsip yang keempat, hindari tujuan melakukan pembangunan hanya untuk pamer. 那第四点的话，这个很重要。不要因为你想要在别人面前炫耀，所以你去做这个发展的生意。 Bapak Ibu, saya percaya pada saat Raja Salomo membangun Bait Allah selama 7 tahun, itu nilai niatnya sangat tulus pada saat itu. 我相信在扫罗门在建这个圣殿的时候，他是有一个很好的心态来建设这个神的祭坛。 Tapi setelah dia membangun Bait Allah, dia membangun istana pribadi, membangun berbagai bangunan lainnya, bahkan dia membangun istana yang sangat besar untuk istrinya, salah satu anak dari Raja Firaun. Nah, 当他做完了他的神的殿中的时候，他继续建他自己的宝座，建他自己的国宝，甚至他把这个法老的女儿，他也是建了一座。 Sama seperti sebuah prinsip, kalau kita mau bergaya, hindarilah bergaya di atas hutang, Bapak Ibu, karena itu sangat bahaya. 其实这个原则是一样的话，当你想要嚣张的时候，不要因为你是欠款了之后，你才表扬你所有的拥有的事。 Jadi pesan di message yang pertama, sah-sah saja jika ingin berbisnis untuk melakukan ekspansi atau melakukan pembangunan rumah, tapi perhatikan kekuatan sendiri. 所以第一个提示就是说，当你要发展你所有的生意的话，是可以，是没错的话，但是请回看你自己的本能。
Lalu poin yang kedua, kenapa kerajaan Israel bisa terpecah? Karena raja saat itu, Raja Rehabeam, tidak mau mendengarkan kebutuhan rakyat. Nah, dari kedua, kenapa Israel王国会变成分开呢? Sehingga Rehabeam wang bu siang tingcong ta de bai xing. Mari kita baca firman Tuhan di kitab 1 Raja-Raja 12 ayat 3 sampai ayat 5. Dikatakan begini Bapak Ibu. Orang menyuruh memanggil dia, lalu datanglah Yerobeam dengan segenap jemaah Israel dan berkata kepada Rehabeam. Nah, ta Israel de ren da fa ren qu qing ta lai ta he 他就和以色列会众都来见到了罗伯安。 Ayahmu telah memberatkan tanggungan kami, maka sekarang ringankanlah pekerjaan yang sukar yang dibebankan ayahmu dengan tanggungan yang berat yang dipikulkannya kepada kami supaya kami menjadi hambamu. 那他就对他说，你的父亲使我们种，父种，做苦工，现在求你使我们做苦工，父的种，轻松些，我们就侍奉你。 Tetapi ia menjawab mereka, pergilah sampai Lusa, kemudian kembalilah kepadaku, lalu pergilah rakyat itu. Jadi di sini kita bisa melihat bahwa rakyat Israel itu datang menemui sang raja karena mereka mau menyampaikan keluhan Bapak Ibu. Nah, di sini kita bisa melihat bahwa Kenapa mereka mengeluh? Karena mereka merasa terlalu banyak uang pajak yang dikeluarkan untuk masa pembangunan selama 20 tahun. Nah, mereka mengapa mengeluh? Selama 20 tahun pembangunan pasti banyak uang yang dikeluarkan, banyak tenaga, banyak pikiran. Sehingga rakyat mengeluh di masa pemerintahan anak dari Raja Salomo. Nah, Bapak Ibu, mendengarkan itu sangat penting karena kita diberikan Tuhan dua telinga dan satu mulut. Artinya kita harus lebih banyak mendengar daripada berbicara. Next slide-nya, saya mau kita sama-sama belajar apa prinsip dari mendengarkan. Yang pertama, setelah kita mendengarkan, mungkin kita langsung bereaksi dengan membuat sebuah kebijakan. Nah, pada saat kebijakan itu sudah dibuat, kita harus melihat bagaimana kebijakan itu berjalan implementasinya atau memberikan timing sesudah kebijakan dibuat. Nah, 当然我们所做出来的实施的这个政策呢，我们必须要给它时间来运作，也就是时间上是要对的。 Setelah kita membuat kebijakan, Bapak Ibu perhatikan bagaimana reaksi orang-orang dari kebijakan yang Bapak Ibu buat. Lalu Bapak Ibu perhatikan dari kebijakan itu, apakah orang-orang mendukung atau tidak mendukung? Saya mau bertanya kepada Bapak Ibu, apakah mungkin bagi kita untuk membuat sebuah kebijakan yang menyenangkan hati semua orang? Nah, 我想要问大家一个问题，那是否当我们做出一个实施一个政策，我们所做的政策，所有的人都会满意呢？ Jawabannya adalah tidak mungkin, Bapak Ibu. 他的答案当然是不可能，所有的人都满意。 Tapi yang harus kita perhatikan, apakah mayoritas orang mendukung kebijakan kita? Nah, 我们需要看的是，是否大多数的人都是赞同我们的政策。 Kita juga harus perhatikan di poin yang keempat bahwa mendengarkan itu tidak berarti bahwa kita itu harus menuruti semua permintaan. Nah, 第四点这边我们要清楚看呢，说当你听从不代表你顺从他们所要的。 Itu artinya kita harus melihat apa kebutuhannya dan kita harus memberikan solusinya. Tapi bukan berarti semua permintaan atau request kita iakan Bapak Ibu. Inilah yang gagal dilakukan oleh Rehabeam karena dia hanya mendengarkan tapi tidak memberikan solusi yang tepat atas keluhan rakyatnya. Sehingga masuklah kita kepada poin yang ketiga atau poin yang terakhir.
Langsung ditampilkan saja. Ya. Jadi poin yang ketiga, kenapa kerajaan Israel bisa terpecah? Itu karena ayahnya Raja Rehabiam, yaitu Raja Salomo, terlalu banyak punya pasangan, Bapak Ibu. Nah, Israel kenapa bisa terpecah? Itu karena Salomo terlalu banyak punya pasangan. Salomo dikenal karena hikmatnya. Salomo dikenal karena hikmatnya. Dia adalah raja yang cerdas yang bisa memberikan keputusan karena dia dikaruniai hikmat oleh Tuhan. Hikmat berasal dari Tuhan tapi logika dari pikiran manusia. Kalau Bapak Ibu di sini dekat dengan Tuhan dan menjadi pemimpin perusahaan atau kepala keluarga, maka pada saat ada masalah datang, Bapak Ibu bertanya kepada Tuhan, maka keputusannya itu namanya hikmat. Nah, 当这个问题来临的时候，你就是交给神问神，那就叫做智慧，有智慧。 Seperti itulah Raja Salomo pada saat dia memimpin Israel, dia memiliki hikmat yang berasal dari Tuhan. Nah, Salomo 当初在掌控这个国王的时候，他也是这样子，碰到问题的时候，他就直接问神了。 Tapi sayangnya dia punya satu kelemahan. 但是很可惜，他有一个弱点。 Dia punya 1000 pasangan. 他有1000对的配偶。 300 istri dan 700 gundi. 所以有300个名门正娶的太太，剩下的700都是底下的。 Dengan begitu banyak pasangan, apakah menurut Bapak Ibu dia punya waktu untuk mendidik anaknya? Nah, 他拥有了那么多的配偶，你觉得他有时间去培养他的小孩吗？ Pasti dia tidak punya waktu untuk mendidik anaknya, yaitu Rehabiam. 当然，他没有时间管教他的小孩，包含这个罗伯安。 Kita lanjut membaca ayat yang tadi, Bapak Ibu, di 1 Raja 12, tadi kita berhenti sampai ayat yang kelima. 我们继续看我们列王记上第12章，我们刚才停顿在第5节。 Sekarang kita akan membacakan ayat 6, 7, 6 sampai ayat 11. 那我们会开始6到11节。 Dikatakan begini, sesudah itu Rehabiam meminta nasihat dari para tua-tua yang selama hidup Salomo mendampingi Salomo ayahnya. Katanya, apakah nasihatmu untuk menjawab rakyat itu? 那罗伯安之父亲所罗门在世的时候的日子，他特别对面对了这个老年人，他就请示他们说：“你们给我出个什么主意呢？” Mereka berkata, jika hari ini engkau mau menjadi hamba rakyat, mau mengabdi kepada mereka dan menjawab mereka dengan kata-kata yang baik, maka mereka akan menjadi hambamu sepanjang waktu. 那么老年人对他说：“现在王若 服从这名如仆人，用好话回答他们，他们就永远做王的仆人。 Tetapi ia mengabaikan nasihat yang diberikan para tua itu, lalu ia meminta nasihat kepada orang muda yang sebaya dengan dia dan yang mendampinginya. 那么王却不用老年人给他出的主意，就和那些与他一同长大，在他面前势力的年少年的商议。 Saya langsung loncat ke ayat 10 ya. Lalu orang muda yang sebaya dengan dia itu berkata, beginilah harus kau katakan kepada rakyat yang telah berkata kepadamu, ayahmu telah memberatkan tanggungan kami, tapi engkau ini berilah keringanan pada kami. Beginilah harus kau katakan pada mereka, kelingkingku lebih besar dari pinggang ayahku. 那么我们直接跳到第十节，他是这么说的。那同他长大的少年人说：“这明对王说，你的父亲使我们负重，求你使我们轻松些。王要对他们如此说：我的小拇指头比我的父亲的腰还粗。” Jadi Raja Rehabiam ini meminta nasihat yang ingin dia dengar, bukan nasihat yang benar. Mungkin dalam pelayanan Bapak Ibu akan menemui juga orang-orang seperti ini. Atau kita juga mungkin kadang seperti itu, hanya mau mendengar nasihat yang sepaham dengan kita, bukan nasihat yang benar yang berasal dari Tuhan. Tapi kalau kita kembali lagi, Rehabiam bisa seperti itu karena didikan yang salah dari ayahnya yang tidak punya cukup waktu untuk mendidiknya bersama. 但是再次回到这个罗伯安，是因为他爸爸太多了妻子妾，所以他没有时间好好的管教这个小孩。 Jadi secara khusus saya ingin bilang kepada para ayah di tempat ini, sesibuk apapun kita,
sempatkan waktu untuk bersama dengan anak kita. 之所以在这个特别的时间, 我要提醒 爸爸们, 先生们, 不管你有多忙, 不管你有多忙碌, 抽空, 抽空 来, 管教你的小孩。 Jangan berikan waktu sisa. Kalau kita dari pagi sampai sore sudah sibuk bekerja, akhirnya malam kita hanya memberikan waktu sisa untuk anak kita. 不要把剩余的时间, 我们已经忙碌了一整天, 所以到最后只剩下一点点时间, 你就给你的小孩。 Prinsip membagi waktu, next slide. Yang pertama Bapak Ibu, sadarilah kalau kita tidak bisa mengerjakan semuanya atau kita harus membuat prioritas. Nah, 在这个分时间的原则上面, 要清楚知道说, 我们没办法做所有的一切, 但是我们要找出优先的去做。 Prioritas kita yang pertama adalah Tuhan, yang kedua keluarga, yang ketiga pekerjaan, yang keempat pelayanan. 那我们的优先就是说, 第一是我们的主, 第二就是我们的家庭, 第三就是我们的工作, 第四就是我们的服事。 Main sepeda, main golf, ada yang di keberapa Bapak Ibu? 那如果说你骑脚踏车或者打高尔夫球, saya tidak tahu, mungkin ada di yang kelima atau keenam, tapi yang jelas empat hal tadi adalah prioritas kita. 我不管它是在哪一列, 但是我相信前面第一到第四是最优先的。 Lalu poin yang kedua, kita harus sadar bahwa setiap hari, pagi hari adalah saat di mana kita masih memiliki 100% tenaga di pikiran maupun badan kita. Nah, 第二点就是说,在每一日的100%是在于早晨。 Oleh karena itu sangat penting kalau pada saat kita bangun hari, sebelum kita memulai segala sesuatu, kita mencari Tuhan lewat doa fajar. 之所以当我们刚起床的时候,很重要我们先来到神的面前,参加了我们的晨祷。 Di CK7 ada program doa fajar dari hari Senin sampai Sabtu jam 4.45 subuh sampai jam 5.45. 所以在我们CK7呢, 它有一个早晨的时间就是在4点45分到5点左右。 Jadi kalau kita sebelum memulai hari kita sudah berjumpa dengan Tuhan, mendengarkan firman dan melakukan pujian penyembahan, kita akan kuat sepanjang hari itu Bapak Ibu. 那么相信当我们开始我们的一天, 我们先遇见我们的神, 整个一整天都是有新鲜的力量。 Jangan lupa ya, kalau sudah amin, besok harus dilakukan. Amin. 别忘记了, 你已经鼓掌了, 已经amin了, 明天要参加哟。 Lalu poin yang ketiga Bapak Ibu, kita harus sadar satu hal. 第三点, 我们必须要清楚知道的。 Kelak setiap dari kita, cycle hidupnya akan selesai. Karena dikatakan di Alkitab, usia hidup manusia mungkin 70, 80, 90 tahun. 在我们的人生中, 我们要清楚知道, 我们的人生的循环, 直到最高达到90岁, 就会结束了。 Jadi di masa waktu yang singkat itu, pada saat cycle hidup kita sudah mau selesai, kita harus pastikan generasi selanjutnya mewarisi apa yang kita miliki. 所以在我们这个短短的时间里面呢, 在我们人生的循环, 我们要确保, 我们的后裔是已经被我们预备好了。 Lalu poin yang keempat, kalau Bapak Ibu datang ke sebuah tempat atau sebuah perusahaan, 第四点, 当你来到一个地方或者一家公司, Bapak Ibu melihat karyawan, staff atau pengerja dari tempat itu adalah gambaran jiwa dari pemimpinnya. 那你们可以看到里面的子女们, 职员还有同工是, 他们领袖的灵魂的形象。 Bapak Ibu melihat seorang anak kecil itu adalah gambaran jiwa bapak dan ibunya. 如果你看到小孩子的话, 这个就是, 他爸爸妈妈的一个形象。 Karena anak tidak pernah berbohong dan dia adalah ciptaan Tuhan yang paling jujur. Nah, 小孩子不懂得撒谎, 他是神所创造最纯真的。 Oke, saya mau ulang Bapak Ibu, next slide bisa dibantu. Jadi saya mau ulang, ada tiga prinsip bagaimana kita melakukan pembangunan atau membangun kerajaan yang kokoh. Yang pertama, kita harus membangun di atas fondasi yang kokoh. Nah, 现在我要重新给大家做一个结论, 怎么样要建设一个坚固的王国的原则呢? 第一个, 建设在坚固的基础上。 Ingat Bapak Ibu, kalau membangun sesuatu, jangan dipaksakan. 要记住, 当你要建设一件事情, 不要勉强。 Saya sering dengar ada yang bilang, Pak, ini timingnya bagus. Kalau lewat, mungkin gak akan ada lagi opportunity seperti ini. 很多人这么跟我说的话, 先生啊, 牧师, 这个是刚好恰恰好的时间, 如果我错过的话, 时间, 机会不会再来了。 Tapi saya lihat dompet gak mendukung untuk mengambil peluang itu. 但是我自己再看一下我的钱包, 哎呀, 钱包好像不鼓励我做。 Lalu istri juga bilang jangan, bahaya. 那他的太太也说, 不要, 太危险了。 Akhirnya saya lewatkan peluang itu karena saya percaya kalau peluang dari Tuhan, pasti Tuhan memberikan sumber daya yang tepat. Amin. 最终我就让他离去吧, 然后我相信如果神的, 从神而来的话, 他一定归于我。
Itulah pondasi yang kokoh. Next slide-nya. 这个是坚固的基础. Dalam menciptakan sebuah sesuatu, Bapak Ibu juga harus membangun dengan menciptakan sebuah sistem. Nah, 当你要建立一些事情的话, 你必须要建设一个系统. Kalau usaha atau bisnis Bapak Ibu hanya bisa jalan kalau Bapak Ibu ada di tempat itu, berarti itu bukan sistem namanya. Nah, 如果说你手边的工作呢, 如果你不在了, 他的生意就不能运作, 如果他, 可以的, 你在的时候才可以运作, 这个不叫做系统。 Bapak Ibu harus menciptakan sebuah perusahaan atau tempat kerja yang bergantung pada sistem sehingga orang-orangnya kelak akan bisa digantikan dan mengikuti sistem yang sudah Bapak Ibu ciptakan. 那么当你建设了一个工作的时候或者生意的时候，这些呢必须要打在系统上面。所以当这个人换了或者人不在了，这个系统还继续的运作。 Memang harus kita akui tiap orang itu beda sentuhannya sekalipun sistemnya sama. 当然我们可以是这么说的，人的能力都不一样。虽然说系统是一样的，但是人的本能是不一致的。 Tapi minimal kalau ada sebuah sistem, kalau satu orang itu mengalami satu hal, masih ada yang lain yang bisa menggantikan. 但是起码如果这个系统是对的话，这个万一有一个人发生事了，其他人还可以代替的。 Lalu poin yang terakhir, tetap libatkan Tuhan dan keluarga dalam melakukan pembangunan. 最后的，当你这个建设的时候，请你让神以你的家人参与。 Bapak Ibu, saya mau memberikan satu kesaksian. 我想跟大家分享一个见证。 Saya ingat waktu itu tahun 2012 saya berhenti kerja. 我记得在2012年的时候我离开了公司。 Saya berhenti kerja bukan karena saya mau jadi pengusaha pada saat itu, Bapak Ibu. 我辞职了不代表我想要当生意人。 Tapi karena perusahaan tempat saya bekerja meminta secara halus untuk saya berhenti. 我在那边工作的这个公司让我自己辞退。 Dikarenakan ada satu customer saya yang hampir bangkrut. 因为我手下的有一个客户已经开始要破产了。 Lalu pemimpin perusahaan saya berkata, bro, ini perusahaan customermu hampir bangkrut. Mereka mau cicil, cicilannya bisa sampai 5-10 tahun untuk membayar hutangnya. Itu pun kalau di tengah jalan cicilannya lancar. Nah, 他说, 弟兄啊, 你手下的这个公司已经开始要破产了。 如果换句说, 他要贷款的话, 可能也必须要5-10年的 时间来还这个款。 那如果说, 顺利的话, 如果不顺利的呢? Lalu saya ngobrol dengan istri saya, lalu kami sama-sama berdoa. 然后我就跟我太太分享, 然后我们就一起祷告。 Lalu kami memberanikan diri untuk berhenti kerja. 那我们就, 做了一个决定, 我们就辞职。 Saya ingat betul di tangan saya waktu itu uangnya hanya aja sedikit, Bapak Ibu. 我记得很清楚, 在我手上, 我的手边, 我有的钱, 很少。 Uang yang ada di tangan saya saat itu hanya cukup untuk memberikan hutang bagi satu perusahaan selama 1 bulan. Nah, 我手边的钱呢, 只能给予那个公司, 可能就1个月的欠款。 Jadi setelah saya memberikan order, saya menghutangi, setelah perusahaan ini membayar bulan selanjutnya, baru saya bisa jualan lagi. Bapak Ibu bayangkan, hanya satu invoice. Nah, 所以就只有一个订单, 所以我当把这个订单交给这个公司的时候, 我必须要等到他赚了下一笔订单才可以到手。 Waktu itu terbersit dalam hati saya ingin mencari jalan yang lebih cepat. 当初我的大脑中浮现了一件事, 要找比较快速的。 Tapi saya ingat betul suatu prinsip bahwa dalam membangun sesuatu kita harus sabar dan perlahan-lahan agar pondasinya kuat. 但是我了解了一个原则, 当你要建立一件事的话, 你要有耐心等候。 Lalu saya mencoba untuk belajar bersabar dan tahun demi tahun saya lalui dengan modal yang seadanya, Bapak Ibu. 那我就开始学习利用我手边有的资金, 我慢慢的去经营。 Lalu yang ajaib, pelan-pelan Tuhan mulai bukakan jalan. 奇妙的事发生了, 神一一的开路了。 Tapi sekali lagi pondasi harus kuat ya Bapak Ibu, jangan terlalu banyak berhutang. 再次要跟大家说, 你的基础必须要坚固的, 不可以太多欠款。 Lalu saya ingat setelah usaha saya berjalan, tahun 2016 saya hampir bangkrut. 所以我记得当我继续走的时候, 2016年的时候, 我差一点破产了。 Istri saya waktu tahun 2016 sampai berkata, mendingan kamu pulang aja ke Makassar ke rumah orang tuaku. 她说，我太太就这样说话, 不然我们就回去我爸爸妈妈的家在Makassar. Karena istri saya orang Makassar, tapi saya waktu itu berpikir kalau saya pulang ke Makassar ke rumah mertua saya dan saya jualan kompor,
saya merasa sebagai laki-laki saya belum cukup berjuang. Nah, 当如果我决定了回到我的岳父岳母家的时候，然后在那里我可能只是卖那个电子炉，我觉得我的人生不应该是这样的。 Akhirnya saya berdoa dan mulai berjuang lagi, Bapak Ibu. Nah, 我就开始继续祷告，然后我就继续努力向前走。 Jadi saya mau tanya, mengikut Tuhan itu gampang atau gimana, Bapak Ibu? 那问题来了，你觉得跟随主是容易呢，还是难呢？ Sekalipun susah, tapi kalau kita tahu kebenaran firman pada saat kita lemah, kalau kita jatuh tidak akan sampai tergeletak. 所以虽然说在前面的路很煎熬，但是只要你知道圣经神说，当你跌倒，你不可能是扑倒在地下的。 Akhirnya saya mulai bangun lagi usaha saya di tahun 2016 itu. 然后在2016年的时候，我开始起立，开始站起来。 Bapak Ibu bayangkan ya, dari tahun 2010 sampai detik ini 2022 saya masih bergerak di bidang yang sama. Nah, 你可以想象吗? 从2010年到现在2022年，我还是在做同样的工作。 Karena saya lihat orang-orang di Alkitab itu mereka fokus dan spesialis di bidang yang masing-masing, tidak pernah melihat ke kiri dan ke kanan. 因为我清楚知道，在圣经里每一个人所做的事都是关注跟着他们自己的能力去做事。 Sehingga mereka jadi tajam di bidangnya masing-masing. 使得他们变成磨出像一根很烈的一把刀。 Kemarin 2019 saya baru dapat berkat Tuhan. 在2019年的时候，我刚刚得到了祝福。 Ada satu pengerja di gereja Cubic pada saat itu, dia baru membeli tanah. 在Cubic有一个教友，他刚好买了一片土壤。 Lalu pada saat pengerja itu membeli tanah, dia minta didoakan, Pak Ajis ikut mendoakan. Oh, 是同工呀，这个同工要做祝贺。 祝谢要祷告，然后Pak Ajis也参加了。 Setengah satu siang saya ingat hari Minggu, saya sama Pak Ajis ngelilingin tanah orang itu, panas nggak Bapak Ibu setengah satu? 我记得当初是12点半， 你可以想象呀， 太阳正在热中。 Tanahnya dituangin minyak urapan, dikelilingin Bapak Ibu setengah satu siang. Karena namanya pendoa ya. Ya, nah, 你知道Pak Ajis是一个祷告主的人，所以当他在祷告的时候，他就撒出那个油。 Lalu Pak Ajis bilang begini ke saya, bro saya dapat dari Tuhan, kamu juga akan beli tanah begini. 他说, Pak Ajis说, 诶, 弟兄啊, 我也是从神而来听到, 你也会有一片的。 Satu tahun kemudian betulan terjadi, tapi pada saat saya bertanya pada Pak Ajis, dia sudah lupa dia pernah mengatakan itu. 那一年之后真正发生了，然后我回到那个Pak Ajis, 我就问他说, 诶, 你记得吗? 他说他忘记了。 Saya sekarang sedang membangun rumah Bapak Ibu, tapi saya pada saat membangun rumah juga melihat kemampuan diri saya. 我现在正在建立了我自己的家，当然我是看我的能力来造我的家。 Dan saya selalu berkaca, apakah pada saat saya membangun rumah, kontribusi saya ke gereja bagaimana? 那我时常的照个镜子，就不忘了提醒我自己，当建设这个家，我对教会有什么样的贡献？ Jangan sampai kita sibuk menyenangkan diri tapi lupa menyenangkan Tuhan. 别为了讨我们自己喜悦，忘了我们要对神做的事。 Bapak Ibu pejamkan mata, saya mau mendoakan Bapak Ibu. 弟兄姐妹，我们低头，我们来祷告。 Bapak terima kasih atas kebenaran firman-Mu hari ini. 耶稣，谢谢你今天的真理。 Kami berdoa agar kami bisa membangun kerajaan yang kokoh dalam kehidupan kami. 我们祷告，我们在我们的人生中，我们也是建立了坚固的一个国在里面。 Kerajaan berbicara tentang keluarga, pekerjaan maupun bisnis yang sedang kami jalankan. 王国在这边讲到我们的家庭，我们的工作，我们的生意。 Tuhan, kami tidak tahu peluang seperti apa yang mungkin akan kami miliki di hari-hari depan nanti. 主耶稣在前面有什么样的机会，我们当然不晓得。 Tapi apapun peluang itu, biar kami bisa menangkapnya dengan hikmat yang berasal dari Tuhan. 但是不管任何的机会，使我们有机会可以抓住这个从你而来的祝福。 Dan pada saat kami menangkap peluang itu, tolong pastikan kami berdiri di atas pondasi yang kokoh. 让我们当我们抓住了牢牢抓住的时候，确保我们是站在一个坚固的基础上。 Jernihkan mata hati kami pada saat melihat sebuah peluang sehingga kami tidak tergesa-gesa. 当我们看到这个机会来的时候，让我们保持清醒，使得我们不会做错误的决定。 Untuk para suami lembutkan hatinya ya Tuhan. 给这边先生们，你可以温柔他们的心。 Agar mereka mendengarkan suara istri. 使得他们可以听从太太的话。
Karena kami percaya istri-istri di tempat ini akan menjadi tiang doa. 因为我们相信所有的太太们这边都是成为祷告之主。 Sehingga pada saat mereka memberikan nasihat kepada para suami, nasihat itu kadang seperti berasal dari Tuhan sendiri. Sepulang dari tempat ini, berikan kami pondasi yang kuat, hikmat yang berasal dari Tuhan, dan hati yang lebih lagi untuk mau melayani Tuhan. 以及有更要服侍你的一颗心. Kami perkatakan, 我们要说, kami akan memiliki keluarga yang kokoh. 我们有一个坚固的家庭. Amen. Bisnis yang kokoh. 我们有一个坚固的生意. Amen. Pekerjaan yang kokoh. 我们有一个坚固的工作. Amen. Dan hidup kami menjadi kesaksian bagi kemuliaan Tuhan. 以及我们的人生成为主耶稣的见证福音. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣基督的圣名求. Amin. Amen. Berikan tepuk tangan yang panjang untuk Tuhan. 荣耀归我们的主，归我们的上帝。 Haleluya, Haleluya. 谢谢哈德诺牧师，有弟兄姐妹。 好的，现在我们要欢迎有没有今天第一次来到我们的教会，可以举手吗？我也看见这有我的朋友，还有这个阿姨，欢迎欢迎。我希望大家可以下个礼拜可以我们来到这里，跟我们一起来聚会，欢迎大家。好的，现在我们准备我们的奉献。 我们还没有奉献祷告，我们的奉献有两种，我们一种是用我们的奉献袋，或者我们可以用我们的 QR code， 你可以选择那个紫色的 ，OK， 好的，现在我请大家可以站起来好不好？我们一起来祷告。 我们准备我们的心。 我们一起来祷告。天父，因为神而来的祝福我们，献上感恩。我们把奉献带到神面前，代表感恩。我们相信最好的健康、家庭、生育、工作、学业、艺术我的，这是奉献的时间，奉主耶稣基督的真名求，我们一起来说，阿门。请大家可以立奉献，我们一起来听我们的报告。请大家请坐。 Shalom, Gembala dan seluruh pengerja serta jemaat GBI PRJ Mandarin Service CK7 mengucapkan terima kasih kepada Bapak PDP Hartono SA yang telah memberkati kita semua melalui penyampaian pesan firman Tuhan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati Bapak dan keluarga berlimpah-limpah. Amin. Berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah Raya Mandarin Onsite hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 pukul 9 waktu Indonesia Barat dilayani oleh Evangelis Jena Darmawan. Untuk kul gabungan Mandarin Service diadakan pada hari Kamis 18 Agustus 2022 pukul 19 waktu Indonesia Barat dan akan dilayani oleh PDP Daud Salim. Kul tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902. Rumadoa House of Prayer, thank you for your online ministry reaching from Indonesia across the ocean to me in America and around the world. I have been blessed for the past year of attending your services that include teaching, worship, and individual prayer ministry.
Each week, I receive individual prayer ministry from Kondra, Maya, Alina, and others. I am deeply grateful for your prayers and fasting on my behalf for God to heal me of fourth stage cancer. Good news, this is the fourth consecutive month that I have received, as of today, positive, normal blood test results. Praise God, He is healing. The Lord God, He is our healer. Thank you, Rumah Doa, for your prayers and ministry to me. Rumah Doa adalah suatu pelayanan doa yang diadakan untuk membawa Bapak Ibu mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan Yesus, serta mendoakan secara spesifik untuk setiap pergumulan dan masalah yang dihadapi oleh jemaat maupun pengerja seperti yang baru saja Bapak Ibu dengarkan. Salah satu kesaksian dari jemaat Rumah Doa, Miss Nancy dari USA. Dan masih banyak kesaksian atas mukjizat-mukjizat yang dialami jemaat maupun pengerja yang mendapatkan jawaban atas pergumulan hidup yang mereka hadapi. Mari, kami mengajak Bapak Ibu sekalian untuk dapat mengikuti Rumah Doa CK7 yang diadakan perdana secara hybrid, onsite dan online, pada Sabtu 20 Agustus 2022 pukul 10 waktu Indonesia Barat, untuk onsite di GBI PRJ MGK Lantai 9 Integrity Convention Center, Topaz Room, Jalan Angkasa Kavling B6, Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan untuk online diadakan via Zoom, di mana link, meeting ID, serta password dapat diklik langsung di apps GBI PRJ CK7 dengan modul Zoom link atau dapat menghubungi nomor WhatsApp yang tercantum di layar Bapak Ibu sekalian. Sekian pengumuman pada hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Xin ta jie ge yi chan qi lai hao bu hao? Wo men yi qi lai xian shang wo men de di san ge wu xing jie. Bei jie huai yi chang de hui you. Zhang wo men hai mei jin ju dao gao qian. Xian jiang di san ge wu xing jie de yi yi. Yin wei wo men xiang xin, suo yi ju hui chen jiu zai wo men de sheng ming zhong. Shen jing shuo dao, ge lin duo hou shu shi shi san. 但我们既有信心，正如经上记载说：“我应信，所以如此说话。”我们也信，所以也说话。第三个无形界的意义是什么？第一，第三个无形界是现代圣灵大大浇灌的时期，远超过当时在阿苏萨街所发生的。第二，第三个无形界将会是主耶稣再来前最大和最后的灵魂收割。 第三个无形界将兴起耶利米的一代，既被圣灵充满，对主耶稣死信塌地，对罪绝不妥协，并采取行动创救灵魂的一般年轻人。第四，第三个无形界是在印度尼西亚诞生，并被推动到列国，这个运动从东方朝向西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个无形界。 将施下能力来完成主的大使命之后，主耶稣就会再来。现在我们有几项的代祷事项：天父，
愿你的名为圣，愿你的国降临在印度尼西亚。父啊，求你赦免我们，赦免我们的国家印度尼西亚族，愿你医治我们的国家不受任何瘟疫的伤害，或新冠病毒以及各种新毒株的感染，凡呼求上帝的名必得救。求你劝告我们每一位，使我们每天都能经历起起初的爱。我们相信有朝一日，所有的人都会屈膝并口称耶稣基督为主和救主。阿们。我们要为卓国威总统和马鲁阿明副总统祷告，求你是给他们智慧，让他们为印尼国家所采取的每一项决定都是按照上帝的旨意。我们为今天传讲你真理仆人哈多诺牧师祷告，求主你恩膏他，带领他，主的智慧、慈爱和恩典永远围绕着他，为主加恩加力，借着他的口舌传扬高举主的圣名。主耶稣赐福你的仆人，阿们。今天我们要为总主任牧师杨东宝牧师祷告，求主赐福他的健康、家人及他的牧养事工，让他使用被称为第三个无形界的使者，能完成主耶稣基督的大使命。我们也为在加都州的主任牧师史燕子医生牧师祷告，求你赐福他的健康与家人，还有奥利菲亚师母、儿女们及媳妇和女婿们，让上帝成为他和他家人的盾牌和帮助。愿上帝也赐福你仆人在加都都州堂的牧羊施工，愿你所有在加都都州的子民都配得在上帝面前。也求上帝在加都都州兴起耶利米一代，让他们大大地被你使用。今天我们要为生病的会友祷告，借着主耶稣鞭伤的宝血，他们的医治和痊愈，但中单的获得释放，需要困难的解答的，依蒙上帝垂定，让上帝的子民能幸免以各种疾病、新冠病毒以及各种的新毒株及世界的经济危机。奉主耶稣的名祷告，阿们。让我们举手领受上帝通过他仆人所赐的福分。Mari para jemaat mandiri servis yang dikasihi Tuhan, kita mengangkat tangan untuk menerima berkat yang datangnya dari Tuhan. Terimalah berkat dari Allah Bapa di surga, kasih karunia di dalam anak yang tunggal Yesus Kristus, dan persekutuan yang manis dengan Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai Tuhan Yesus datang kembali menjemput kita di awan-awan yang permai. Mari yang kita telah terima sama-sama kita berkata, amin. Tuhan Yesus memberkati. Shalom saudara, pernahkah saudara berpikir mengapa berbagai masalah terjadi dalam hidup saudara? Jika saat ini saudara sedang menghadapi berbagai pergumulan, ingatlah bahwa semua orang yang masih hidup di dunia ini tidak bisa lepas dari berbagai permasalahan dan kesulitan. Kabar baiknya, sebagai orang percaya, kita memiliki pengharapan bahwa Tuhan selalu menyertai dalam setiap kondisi yang kita hadapi. Dan segala sesuatu yang terjadi pasti mendatangkan kebaikan bagi orang-orang yang mengasihi Dia. Dalam Voice of Pentecost kali ini, kita akan belajar memahami apa sih maksud Tuhan mengenai ujian, godaan, dan teguran yang dialami orang percaya. Tuhan Yesus berkata dalam Yohanes 16 ayat 33, "Semua ini kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam Aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tapi kuatkanlah hatimu, Aku telah mengalahkan dunia." Dalam ayat ini, Tuhan memberitahukan kepada murid-muridnya bahwa orang Kristen pun tidak bebas dari penganiayaan dan berbagai kesulitan hidup. Dalam Alkitab, ada 3 macam pencobaan berdasarkan tujuan dan sumbernya. Pertama, pencobaan untuk menguji dan memurnikan. Tuhan mengizinkan orang-orang saleh dalam Alkitab untuk mengalami ujian dan pemurnian dalam hidupnya. Contohnya Ayub, yang merasa telah mengenal Tuhan lewat kehidupan yang diberkati. Tuhan kemudian memurnikan Ayub lewat pencobaan berupa kesulitan dan permasalahan. Namun sesungguhnya, ujian yang lebih berat terjadi ketika orang diberikan kesuksesan dan berkat oleh Tuhan, seperti dalam kisah Salomo.
dalam kondisi diberkati dengan limpah, apakah mata kita tetap tertuju kepada sang pemberi berkat? Apakah Tuhan tetap menjadi kesukaan kita di atas segalanya? Dalam menghadapi pencobaan yang seperti ini, bagaimana seharusnya respon kita? Tuhan mau kita tetap mengucap syukur dan menaruh pengharapan kepada Tuhan. Ucapan syukur ini lahir dari hati yang melekat kepada Tuhan dan percaya bahwa pengharapan tidak mengecewakan. Kedua, pencobaan untuk menggoda manusia keluar dari hukum Tuhan. Yakobus 1 ayat 14 berkata, "Tetapi tiap-tiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri, karena ia diseret dan dipikat olehnya." Selain itu, pencobaan seperti ini juga dapat berasal dari iblis, seperti yang dialami Tuhan Yesus di padang gurun. Saudara, ada hukum alam dan hukum ilahi yang Tuhan sudah berikan untuk kehidupan kita. Contohnya, jika seseorang banyak mengkonsumsi makanan berkolesterol tinggi, memiliki potensi terkena penyakit jantung koroner. Jika seseorang tergiur ingin cepat kaya dan melakukan korupsi, maka akan tertangkap oleh KPK. Jika seseorang terpikat oleh investasi bodong karena dijanjikan keuntungan yang tidak masuk akal, maka akan mengalami kerugian. Apabila kita mengalami pencobaan seperti ini, kita harus meresponi dengan berbalik kepada Allah, lewat pertobatan dan kehidupan baru sebagai manusia rohani dan juga lawan dan perangi iblis yang mencoba mengambil keuntungan dari pencobaan ini. Sumber kemenangan kita adalah Yesus, yang tertulis dalam Ibrani 2 ayat 18. Karena ia sendiri telah menderita karena pencobaan, maka ia dapat menolong mereka yang dicobai. Ketiga, pencobaan untuk menegur manusia. Saudara terkasih, Tuhan selalu ingin membawa anak-anaknya ke jalan yang benar. Untuk itu, Tuhan perlu menegur dan menghajar kita lewat pencobaan yang tidak mengenakan seperti yang dikatakan dalam Ibrani 12 ayat 5-8. Dan sudah lupakah kamu akan nasihat yang berbicara kepada kamu seperti kepada anak-anak? Hai anakku, janganlah anggap enteng didikan Tuhan dan janganlah putus asa apabila engkau diperingatkannya. Karena Tuhan menghajar orang yang dikasihinya dan ia menyesah orang yang diakuinya sebagai anak. Jika kamu harus menanggung ganjaran, Allah memperlakukan kamu seperti anak. Di manakah terdapat anak yang tidak dihajar oleh ayahnya? Jika kamu harus menanggung ganjaran, Allah memperlakukan kamu seperti anak. Di manakah terdapat anak yang tidak dihajar oleh ayahnya? Tapi jikalau kamu bebas dari ganjaran yang harus diderita oleh setiap orang, maka kamu bukanlah anak, tetapi anak-anak gampang. Imam Zakaria sempat ditegur Tuhan karena ketidakpercayaannya dan menjadi bisu. Namun, pencobaan ini tidak membuat Zakaria keluar dari rencana Tuhan. Saat tiba waktunya, ia taat melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Zakaria dipulihkan, bahkan dipenuhi Roh Kudus untuk menubuatkan keselamatan dalam Kristus. Bagaimana seharusnya respon kita terhadap pencobaan seperti ini? Pertama, sadarilah bahwa hajaran itu menandakan bahwa kita dikasihi oleh Tuhan. Kedua, biarlah duka cita yang terjadi karena hajaran Allah berujung pada pertobatan dan menghasilkan buah kebenaran. Saudara, respon kita terhadap pencobaan bukan bergantung pada kemampuan kita, melainkan pada kesetiaan Allah. Karena kesetiaannya, pencobaan yang kita alami tidak akan melampaui batas kekuatan kita. Dan ia akan selalu memberikan kepada kita jalan keluar, sehingga kita dapat menanggungnya. Mari, jadilah pemenang atas segala pencobaan yang kita hadapi. Untuk penjelasan lebih lengkap dari tim teologi kami, silakan klik link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Tuhan Yesus memberkati. Yes, I'm holding it, what's so